Air kelapa muda. Ni customer-customer. Ini. Daripada Sabah. Sabah, panjang rekod pandai ni daripada Gombak. Orang muda tu ke? Ni member saw. Ah, itulah dapat dah. Bismillah, bismillah, baca doa. Tak guna ke? Tak payah gulalah, ori. Farah keluar tadi ke? Farah pergi minta kak. Tak. Kau kereta? Tak. Saya hantar ring ni ambil awal.